satu hari itu cikgu menelpon saya mengatakan ingin berjumpa dengan saya sebab nak buat nak berbincang dengan saya berkenaan dengan anak saya yang bongsu ni lah. So apabila saya datang ke sekolah, cikgu pun bertanya sama ada anak saya ni mengalami kemurungan ataupun ada masalah di rumah. Lepas tu saya tanya, kenapa cikgu, apa masalah besar sangat ke? Dia cuma, cikgu kata, ada tadi cikgu panggil anak saya dengan nama penuh tapi dengan band bapak dia sekali. So ketika tu anak saya buat satu permintaan, dia angkat tangan, cikgu saya nak buat satu permintaan dengan cikgu, boleh tak? So cikgu tanya, kenapa? Boleh tak nama saya tu dibentikan pada mak saya? Kenapa cikgu tanya? Sebab bapak saya, dia tak pernah menjaga, dia tak pernah besarkan saya, dia tak pernah ambil tawal saya. Jadi tak ada fungsi bapak saya tu dibentikan saya, lebih baik letak mak saya. Sebab mak saya jaga saya, besarkan saya, bagi saya makan. So cikgu pun terkejut, kenapa anak saya boleh buat permintaan yang macam tu. So saya kata, sebenarnya cikgu, saya ada masalah dengan suami sebab dia pun tak bertanggungjawab, dia tak beritahu hal anak. So mungkin daripada situ agaknya anak saya tu terfikir lebih baik letak nama mak. Ayah pun jarang-jarang sekali jumpa. So saya terangkan kisah sebenar kat cikgu. So cikgu kata, okey, dia faham keadaan anak saya tu sekarang. So kawan-kawan saya pun terkejut. Dia kata, how come? Budak umur, saya ingat dalam masa tu umur dia 10 ke 11 tahun, dia boleh terfikir dia boleh terfikir untuk meletakkan saya ni bentikan saya sebab pada dia bapak dia tu dah tak ada fungsi, tak menjaga dia, jadi tak ada sebab kenapa dia nak letak bapak dia.